Saya yang saya tahu Pulau Pinang tu Kedahnya. Jadi sepadan negeri kita lebih sana pulau. Kan? Jadi tak ada lah sepadan Kedah Pulau Pinang tu. Dengan Perak mungkin ada. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membidas Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno yang mendakwa Pulau Pinang masih hak Kedah. Datuk Seri Anwar berkata sebagai seorang Menteri Besar, beliau seharusnya memahami perlembagaan dan terikat dengan aspek perundangan. Tegasnya, setiap pemimpin juga perlu menghormati perjanjian perlembagaan yang telah diperkenan oleh semua Raja-Raja Melayu termasuk Sultan Kedah dalam isu berkenaan. Semalam media melaporkan Datuk Seri Muhammad Sanusi mendakwa Kedah dan Pulau Pinang tidak ada sempadan kerana Pulau Pinang masih hak Kedah dan beliau mendakwa Kedah hanya mempunyai sempadan dengan Perak dan Perlis.